1, 2, 1, 2, 3, 4. Right, left, right, left. Seven. Right, 2, 1, 2, 3. Left, 2, 1, 2, 3. Right, 2, 1, 2, 3. Left, 2, 1, 2, 3. Six. Doubles, maestoso, cello rondo. Five stroke roll. 1, 2, 3, 4. Long roll. 7-stroke roll. 1, 2, 3, 4. Long roll. 9-stroke roll. 1, 2, 3, 4. Long roll. 10-stroke roll. 1, 2, 3, 4. Long roll. 11-stroke roll. 1, 2, 3, 4. Long roll. Singles and doubles. 1, 2, 3, 4. Long roll. 3-stroke rough. 1, 2, 3, 4. Combination. 1, 2, 3, 4. Long roll.
paired little combination. 1, 2, 3, 4. Long roll. Para little diddle combination. 1, 2, 3, 4. Long roll. Single drag. 1, 2, 3, 4. Long roll. Double drag. 1, 2, 3, 4. Long roll. Flams. 1, 2, 3, 4. Volantando. Single flam paralittle. 1, 2, 3, 4. Flamacue. 1, 2, 3, 4. Flam taps. 1, 2, 3, 4. Flam taps in 6-8, a little faster. 1, 2, 3, 4. Flam accents. 1, 2, 3, 4. Flams. 1, 2, 3, 4. Chelarando. Long roll. 1, 2, 3, 4. Grab the cue combination. 1, 2, 3, 4. Bump it up a little faster. Last time, a little faster.